وديني سلامي يا رايح للحرم وادعي وسلم لي على هذه الأمم وديني سلامي يا رايح للحرم وسلم... السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه ما بعده Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam siri kuliah pengajian berkitab atas talian Okey, jadi untuk kuliah pada kali ini Saya sambung lagi lah tentang isu-isu yang berkaitan dengan Solat dalam perjalanan Jadi saya sambung tempat yang saya berhenti pada Kuliah yang sebelum ini Dalam isu solat atas pesawat Solat di atas pesawat ataupun solat di dalam pesawat Okey jadi uh, yang keduanya isu yang kedua jika solat yang terlibat itu tidak boleh dijamakkan seperti solat subuh uh, dan waktu solat subuh dijangka tamat apabila tiba di lapangan terbang. Uh, ini ni senario ni biasanya biasanya berlaku uh, semasa jemaah pulang daripada tanah suci. Uh, pulang daripada uh, semasa terbang daripada Jeddah contohnya ataupun terbang daripada Madinah terbang ke Malaysia Biasanya, kebanyakannya berlaku uh, semasa pulang tersebut, jemaah akan terlibat dengan solat subuh di udara. Solat subuh di udara. Dan khususnya apabila pesawat tersebut dia terbang pada waktu malam lah. Ha, daripada Jeddah ataupun daripada Madinah, terbang pada waktu malam. Yang mana biasanya, sebenarnya saya, saya ulangi sekali lagi, biasanya kita akan terlibat dengan solat subuh di udara. Dan solat subuh di udara ni dalam keadaan kita terbang uh, ke arah Malaysia ni, ke arah timur ni, masanya adalah terlalu singkat. Antara lebih kurang dalam, hanya dalam lebih kurang 10 hingga 15 minit saja waktu subuh tersebut. Jadi ini merupakan satu cabaran lah kepada jemaah yang pulang daripada Tanah Suci selepas menunaikan umrah ataupun menunaikan haji untuk melaksanakan solat subuh di udara dalam keadaan pesawat penuh jadi solat dalam keadaan membelakangi kiblat, solat dalam keadaan duduk ha, maka itulah dia punya cabarannya dalam keadaan penat dan banyak jemaah yang terlepas menunaikan solat subuh ini jikalau lah mereka tidak dikejutkan oleh mutawif yang bagi saya mutawif ber bertanggungjawablah bertanggungjawab lah untuk memastikan jemaah mereka solat pada setiap waktunya Allah SWT berfirman inna solatah kanat mukminin almu'minina kitaba mawquta sesungguhnya solat itu merupakan satu uh, kewajipan ke atas orang mukmin merupakan satu kewajipan yang telah ditetapkan waktunya ha, jadi solat subuh ni memang sangat mencabarlah okey jadi kita balik kepada isu kita oleh kerana subuh memang kita tahu dia solat yang tidak boleh jamakkan dan bila sampai ke tanah air memang dah dah tengah hari ha, pukul 12 pukul pukul 11 pukul 1 jadi confirm memang habislah waktu subuh Ha, jadi di sini bagaimanakah caranya untuk menunaikan solat di dalam pesawat? Ha, khususnya bagi kes solat yang memang yang saya ceritakan ini yang tidak boleh dijamakkan seperti solat subuh ini kan. Okey jadi yang pertama jemaah hendaklah duduk dengan menegakkan badan. Ha, menegakkan badan sambil memasang tali pinggang keledar di tempat duduk. Ini lebih kepada keselamatanlah memakai tali pinggang keledar. Dan tidak perlu mengubah posisi tempat duduk untuk menghadap arah kiblat. Ha, kerana pesawat sering mengubah arah ha, kerana kalau ikut mazhab syafi'i Uh, mengadap kiblat ni boleh dikatakan uh, dari segi adalah dia antara mazhab yang tegas lah dalam masalah ni. Dia syaratnya untuk mengadap Ainul Qiblah ha, kan. Kalau mazhab lain tiga mazhab lain dikata Jihadul kiblah. Ainul kiblah ni maksudnya tepat setepat-tepatnya uh, ha, sebenarnya mencabar sebenarnya apatah lagi kita ni balik uh, membelakangi Kaabah jadi tata cara yang saya sebutkan ini saya petik daripada buku panduan ibadat daripada buku tabu haji sebenarnya. jadi dia tidak menyuruh sebab dari segi operasi haji kita tahu jemaah ni dari segi latar belakang ni pelbagai. Ada yang muda, ada yang tua, ada yang terlalu tua. jadi kita buat aran standard saja. Jadi dari segi duduk-duduk sajalah atas kursi tersebut dengan memakai tali pinggang. Okey, jadi tak perlulah nak mengubah nak mengubah arah Uh, nak menghadap ke arah kiblat kemudian nak, nak tukar balik uh, ha, ini lebih kepada prosedur lebih kepada operasi sebenarnya ha, jadi duduk sajalah atas kursi tersebut walaupun membelakangi kiblat ok dan berniat ketika takbir tu ihram berniat uh, ha, eh. jadi niatnya saja aku solat fardu subuh dua rekat menghormati waktu kerana Allah Ta'ala ini dipanggil sebagai solat hormat waktu walaupun saya tahu isu solat hormat waktu ni ada perbincangan lah ada ha, ada khilaf ada pandangan dari segi mazhab dan juga dekat dengan para sahabat ha, namun di sini oleh kerana kita dalam apa yang kita lakukan solat dalam pesawat ni boleh boleh dalam kebanyak kebanyak dalam kebanyakan keadaan dia lebih dalam situasi menghormati waktu waktu-waktu ni kita kena solat juga walaupun tidak sempurna tidak mungkin tidak berwuduk mungkin tidak sempurna rukuk dan sujudnya okey dan nah, nanti saya akan panjangkan sedikit isu solat maut di waktu. Eh. Okey, bacaan-bacaan dalam solat ini sama seperti solat biasa. Ha, seperti solat biasalah dari segi fatihahnya dan bacaan dari segi solat bacaan sunatnya lah. Okey, rukuk adalah dilakukan dengan isyarat iaitu menundukkan kepala ke bawah sedikit serta badan dan kedua tangan diletakkan pada lutut. Okey, maksudnya badan dan kedua tangan diletakkan atas lutut ni seolah-olahnya macam solat bagi orang sakit lah atas kursi. Ha, ditundukkan sedikit isyarat kepala ke bawah sedikit serta badan dan kedua tangan letakkan pada lutut nah, ni saya mungkin tak nampak sempurnanya lah tapi bolehlah dipahami dengan apa yang saya sebutkan ini sujud pula boleh dilakukan dengan menundukkan kepala dan badan terke bawah sedikit dari isyarat rukuk tanpa menggunakan meja atau menggunakan meja ha, kerana kita tahu di depan kursi yang kita duduk atas ha, dalam pesawat tersebut ada meja kan meja untuk diletakkan um, makanan Ha, jadi jemaah boleh menggunakan meja tersebut untuk sujud ataupun tidak menggunakan meja tersebut. Ha, saya, biasa gunalah. saya biasa tak guna lah, saya okay. biasa tak guna. Okey, dan duduk di antara dua sujud, duduk tahiyat awal, tahiyat akhir dan memberi salam adalah duduk seperti biasa uh, berada dalam pesawat. Ha, jadi ringkasnya solat uh, atas pesawat ni cara duduk ni adalah sama seperti solat orang yang sakit yang solat di atas kerusi. Okey. Jadi itulah tata cara solat tersebut. Yang apa yang diselaraskan dalam mana-mana kalau jemaah baca buku Tabu Haji sebab Tabu Haji pengalaman mereka dalam menguruskan jemaah ni dia mengambil secara umumlah. Dia tidak menyebut, dia tidak uh, orang kata tidak memperdicikan perkara ini secara spesifik. Sebab dia ada jemaah. Macam saya sebut tadi, jemaah ni pelbagai latar belakang dari segi tahap kesihatan dari segi umurnya uh, maka ini adalah arahan standard arahan standard untuk solat dalam pesawat ok setibanya jemaah di destinasi contohnya sampailah ke lapangan terbang KLIA dan waktu pun pukul 11 pagi ataupun pukul 11.30 ke pukul 12.30 hari ataupun pukul 1 solat tersebut perlu dikodokkan jika waktu solat sudah tamat Ha, jadi sebenarnya saya sebut tadi sebagai saya bagi contoh solat subuh. Solat subuh di udara ni kalau ikutnya dalam ni kurang 10 hingga 15 minit. Sekejap saja sebenarnya. Itu satu cabaran, satu cabaran. Maknanya kalau tidak alert tentang perkara ni, kalau mutawif tidak pergi merujuk kepada angkatan ni kru-kru uh, penerbangan dalam pesawat untuk mengetahui uh, waktu solat tersebut, uh, mungkinlah saya anggap kemungkinan besar ramailah yang terbabas yang tidak sempat menetas solat subuh tersebut apatah lagi jika tidak dikejutkan oleh mutawif kan jadi peranan tu memang mencabarlah jadi tentu sekali kalau dari segi operasi sebelum terbang balik ke tanah air ni tentu sekali ada taklimat khas uh, solat uh, semasa pulang apa uh, khususnya bila mengetahui bahawa uh, jadual penerbangan ataupun waktu terbang daripada Jeddah ataupun Madinah memang waktu solat subuh berada di udara. Nah, jadi itulah peranan mutawih dalam perkara ini eh. Okey, jadi uh, sekali lagi se saya baca se setibanya jemaah di destinasi solat tersebut perlu dikodokkan jika waktu solat sudah tamat. Dan biasanya memang sudah tamat. Jadi bila sampai ke sampai ke airport kan. Ha, jadi qadalah dengan segera. Qadalah dengan segera. Okey. Ha, jadi kalau tak nak qada segera pun qadalah bila sampai ke rumah. Jadi qada eh. Okey, jadi ada orang tanya dah kalau qada juga kenapa kita solat dalam dalam pesawat tersebut. Okey. Ha, jadi sebenarnya yang saya sebutkan tadi Allah SWT taala berfirman inna salata kanat alal al mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya so, solat itu merupakan satu kewajipan kepada seorang mukmin merupakan satu kewajipan yang telah ditetapkan waktunya. Okey, jadi isu solat Ahmad waktu ni memang isu yang memanglah ada khilaf lah ada ramai yang ada juga yang tidak bersetuju tentang perkara ini okay, namun dalam konsep uh, fit dalam fiqh mazhab syafi'i perkara ini wujud sebenarnya wujud solat waktu ni wujud uh, wujud apabila solat tersebut tidak dapat dilaksanakan dengan sempurna rukuk sempurna sujudnya tidak berwuduknya jadi solat tersebut memanglah dikira sebagai tidak sah kerana tidak sempurna segi rukuk tapi solat tetap di, wajib dilakukan kerana kita berada dalam waktu yang diwajibkan solat itu waktu subuh kan jadi kalau ikut apa yang uh, mungkin ada uh, sedikit uh, uh, maklumat ataupun uh, faedah lah kenapa solat juga walaupun kita, kita kena qada nah, jadi apa yang disebut oleh para ahli ulama yang dalam satu kertas yang saya baca lah kertas tentang solat Muhammad di waktu uh, dalam pesawat kalau uh, kata silap dalam kertas Syekh Uh, Syekh Ismail Zain uh, dia ada tulis kertas tentang solat uh, Muhammad Tiwatu ni dalam pesawat dia punya faedahnya kalau kita menunaikan solat dalam keadaan tidak sempurna atas pesawat kemudian uh, bila kita sampai ke destinasi sebelum kita sempat kodoh kita telah dijemput oleh Allah SWT jadi senang cerita kita boleh jawab bahawa aku ni dah solat uh, mengikut keadaan yang termampu dan janganlah hukum aku Nah, tetapi kalau kita tidak solat waktu subuh tersebut, sengaja tak nak solat sebab kita kata nanti kodoh juga kan. Ha, jadi di sini sampai ke destinasi, belum sempat kodoh mati. Ha, jadi di sinilah kita sedang menanggung dosa kerana meninggalkan solat dengan dengan sengaja. Kerana meninggalkan solat dengan sengaja ni di antara dosa-dosa, dosa-dosa besar. Ha, itulah dia punya faedah lah menunaikan solat hormat waktu apa yang pernah saya bacalah melalui penulisan-penulisan oleh ulama dalam mazhab syafi'i. Okey, kita terus baca. Eh. Okay, jika dua solat itu zuhur dan asar dan maghrib dan isyak terlibat di udara dan waktu solat keduanya itu asar ataupun isyak. Juga dijangka tamat apabila sampai ke destinasi. Ha, sekarang ni isu ni kalau kita naik pesawat, dua-dua solat ni, zuhur dengan asar ni, contohnya zuhur dengan asar, sampai ke destinasi dua-duanya habis. Jadi kalau yang uh, contoh yang terdahulu yang kita sebut solat yang kedua masih ada. Jadi kita boleh jamak takhir ta uh, apa benda ni jamak takhir ta di destinasi bila kapal terbang sudah mendarat. Tapi isu yang kita bincangkan sekarang ni dua-dua solat ni tamat belaka dua-dua. Contohnya mungkin penerbangan terlalu panjang. Okey, penerbangan terlalu panjang mungkin wallah alam mungkin, mungkin mungkin bukan pergi ke Mekah ataupun mungkin pergi ke Mekah tapi waktu waktunya tersebut kita tidak sempat semayang. Zuhur tak asar ah, contohnya Zuhur tak sempat, asar tak sempat. Memang sampai-sampai ke Jeddah dah masuk maghrib. Ataupun maghrib tak sempat, isyak tak sempat, sampai-sampai ke Jeddah masuk dah waktu subuh. Ha, jadi macam manakah keadaan pelaksanaan solat solat ini? Okey, jadi jemaah boleh jamak dan qasar dua solat tersebut dengan menghormati waktu atas pesawat secara jamak takhir saja. Ini apa yang diputuskan dalam uh, perkeliling ibadat haji dan juga apa yang dicatat dalam, dalam buku fi Ibadat Haji Tabu Haji. Jadi kalau anda kata kita tahu semasa kita naik pesawat tersebut, kita contohnya kita terbang di udara terlibat dengan waktu zuhur dengan waktu asar di udara. Dan bila sampai ke destinasi, waktu asar pun dah habis. Maksudnya dah masuk waktu maghrib. Ataupun semasa di udara terlibat dengan waktu maghrib dan juga dengan waktu isyak dan sampai ke destinasi waktu isyak pun habis dah masuk waktu subuh maka boleh dilaksanakan secara jamak dan kosa atas pesawat tetapi secara jamak takhir inilah apa yang diputuskan dalam perkara ini secara jamak takhir ok dan setibanya jemaah di destinasi bila dah sampailah ke destinasi solat-solat tersebut perlu dikodokkan Ha, sebab dia dikira solat menghormati waktu kerana tidak dapat dilaksanakan dengan sempurna dikodokkan jika waktu solat sudah tamat ha, kena kodok lah sebab dah tamat dulu ha, sebab kita semuanya tersebut dan kalau tidak sempurna mungkin membelakangi kiblat buduk pun tiada dan maka itu dipanggil solat menghormati waktu jadi kena kodok dua-duanya Okey, jadi macam mana cara nak kodok? Okey, jadi solat dilakukan secara jamak dan kosar dengan menghormati waktu di atas boleh dikodokkan secara kosar tanpa perlu berniat jamak jika dilakukan dalam keadaan musafir. Ha, contohnya sampai ke Jeddah. Ha, sampai ke Jeddah dah masuk waktu maghrib sedangkan Zuhur dengan Asar dah luput. Zuhur dengan Asar dah luput eh. Ha, sampai di Jeddah tapi kita dah jamak. Kita dah jamak secara jamak takhir di udara. Kan? Ha, jadi sampai ke Jeddah dah masuk waktu dah masuk waktu uh, maghrib dan masa kita solat tersebut memanglah tak sempurna tak wuduk contohnya kan ha, kan tidak berwuduk okey jadi uh, kita sampai ke jedah kita boleh uh, kita boleh qada dan qada tersebut boleh dilakukan secara qasar zuhur 2 asar 2 tanpa perlu niat jamak lah sebab tak ada jamak dah masa tu sebab dah terlepas waktu kan dah masuk waktu maghrib dah nah, ha, bukan waktu zuhur waktu asar jadi kita sembahyang qada zuhur 2 rakaat asal dua rakaat. Kenapa kita kodoh dua rakaat? Kerana kita masa itu masih lagi berstatus musafir. Jadi kita dan masa kita luput zuhur dan asal tu juga, zuhur dan asal juga dalam masa itu memang musafir. Dan sampai di jedah masih lagi musafir dan kita masih lagi belum sampai ke ke Mekah. Ha, kerana bila sampai ke Mekah ni biasanya terdapat dapat satu bermukim biasanya lah. Ha, kerana dia mengikut pakej. Ha, pakej umrah ni mungkin tujuh hari, lapan hari. Kalau haji memang confirm lah. Lama kan? Ha, jadi oleh kerana sampai di Jeddah masih lagi belum sampai ke destinasi, maka kita boleh uh, kosong masih lagi boleh uh, solat tersebut secara kosong, sebab kita masih lagi bersatus musafir. Okey, jika dikodohkan dalam keadaan tidak bermusafir, seperti sudah bermukim ataupun uh, di satu tempat melebihi 4 hari 4 malam ataupun sudah sampai di rumah sendiri ha, ini saya bagi senario sajalah nah, sudah bermukim, maka solat tersebut adalah dikodokkan secara tamam tidak dikosongkan Ha, contohnya jemaah tadi, bila sampai ke Jeddah, dia tidak terus um, kodoh zuhur dengan asar tersebut. Dia tidak kodoh zuhur dengan asar. Okey, jadi dia kata dia nak kodoh di Mekah. Okey, jadi bila sampai ke Mekah dan duduk di Mekah tersebut, contohnya 8 hari. Dan dia itu lebih daripada 4 hari 4 malam, maka dia dikebermukim. Jadi dalam dalam situasi ini solat zohor dan asar yang dia solat atas flight secara kosong tersebut dua rakaat dua rakaat bila sampai ke tempat bermukim dia kena kodok jadi empat rakaat empat rakaat. zohor empat, asar empat, ha, sebab dia kira sudah bermukim. Ya, okey, berbeza dengan kalau dia uh, kosong dia kodok di jedah tadi. Kalau kodok di jedah tadi dia masih lagi bersatu musafir. Ha, sebab itulah dia boleh uh, apa benda ni dia boleh qada uh, secara qasar zuhur 2 asar 2 tapi sekarang ni, dia sudah sampai ke Mekah dan keberadaan di Mekah itu saya sebut di sini melebihi 4 hari 4 malam itu dah dapat status bermukim ha, maka dia kena qada secara tamam itu zuhur 4 asar 4 tak perlu niat jamak lah maksudnya niat zuhur biasa saja cara qada dan niat uh, asal Secara kodol juga Empat rakaat Empat rakaat Itu adalah kaedah dia Okey Dan uh, Seterusnya Tidak boleh ditunaikan Secara berjemaah Okey uh, Maksudnya Tidak boleh ditunaikan Secara berjemaah Kerana tidak memenuhi syarat sah Solat berjemaah Iaitu tidak sah Solat Seseorang yang berimamkan Orang yang wajib Mengulangi Solatnya nah, Jadi solat secara hormat waktu ni uh, atas pesawat ni dia kata tidak boleh dudukkan secara berjemaah uh, kerana tidak memenuhi syarat sah solat berjemaah iaitu tidak sah solat seseorang yang berimamkan orang yang wajib mengulangi solatnya nah, jadi kita solat atas terbang tu memang kita wajib ulangi kan kondisinya adalah biasanya kena ulang balik tidak memenuhi syarat lah uh, sah solat mengikut mazhab syafi'i jadi dia kena solat secara bersendirian kerana kita tahu dia akan qada balik bila sampai ke destinasi inilah apa yang dah disebut dalam perkeliling ibadat haji bilangan 2 tahun 2012 ok namun jika solat-solat ini ha, ni penting ha, ni nak menceritakan satu keadaan yang mana bagaimanakah solat tersebut dikira sebagai sempurna di dalam pesawat Namun jika solat-solat ini dapat dilaksanakan dalam kapal terbang dengan sempurna wuduknya, sempurna wuduknya, mengadap kiblat, konsisten mengadap kiblat, berdiri, rukuk dan sujud sebagaimana solat di daratan, maka solat itu adalah sah dan tidak perlu diulangi ataupun dikodokkan. Nah, ini merupakan satu pandangan dalam mazhab syafi'i yang yang ringan sikit tentang kedudukan solat dalam pesawat ha, kerana kalau mikonya ada juga pendapat lain di sisi ulama syafi'ah mutakhirin ada, ada pandangan yang mengatakan ada pandangan mengatakan solat di atas pesawat ni dikira sebagai terus dikira terus hormat waktu ha, dan semua keadaan dikira sebagai hormat waktu ada satu pandangan se sebegitu ha, namun apa yang saya catatkan dalam buku ni satu pandangan juga dalam ulama Syafi'i yang sedikit yang memberi keringanan, kelonggaran bahawa solat tersebut jika sempurna wuduknya, berdirinya, rukuk dan sujudnya dan konsisten menghadap kiblat maka dikira sebagai sah dan tidak perlu dikodokkan ataupun diulangi semula. Dan saya boleh bacakanlah juga tentang kedudukan pandangan muzakarah haji peringkat kebangsaan tahun 2009 menyatakan jemaah yang telah berwuduk dan solat secara duduk wuduk tapi duduk eh? wuduk tapi duduk, wuduk tapi duduk atau berdiri dalam pesawat. Dia semain berdiri dalam pesawat tanpa menghadap ke arah kiblat. Dia tak menghadap kiblat. Contohnya tepi ataupun belakang kiblat. Tapi berdiri atau menghadap ke arah kiblat. Menghadap ke arah kiblat tetapi tidak tetap kerana pergerakan pesawat adalah uh, uh, kerana pergerakan pesawat maksudnya pergerakan pesawat yang mungkin uh, menyebabkan dia lari daripada konsisten ke arah kiblat tersebut adalah diwajibkan mengulangi semula solat. Maksudnya kena ulang balik. Jika masih ada waktu. Sampai ke destinasi masih ada waktu kena ulang balik. Kan? Dan perlu kodok jika telah luput waktu semasa tiba di destinasi yang dituju. Kalau dah waktu kodok. Kalau dalam waktu dipanggil sebagai ulangi i'adah. Okey. Ini kerana jemaah tersebut melakukan solat dalam keadaan tidak menghadap ke arah kiblat secara tetap ini hanya bagi kes solat fardu saja. Jadi apa yang disebut dalam kursus muzakarah ni adalah konsisten lah apa yang saya nukilkan dalam buku ini bahawa kalau dapat solat secara wuduk berwuduknya, berdirinya, rukuk dan sujud dan juga konsisten menghadap kiblat maka solat ini tidak perlu diulangi ataupun tidak perlu di di dikodok di semula. Jadi kalau melihat kepada situasi yang biasa berlaku dalam pesawat ni memang Uh, untuk uh, kena buat semuanya yang disebutkan tadi lah uh, maksudnya untuk dikira sebagai sah solat di atas pesawat ok uh, kerana walaupun kita tahu isu ni masih lagi boleh dibincangkan dari segi pandangan-pandangan mazal yang ada pandangan yang lagi mudah perkara ni tapi oleh kerana semua saya nyatakan awal-awal apa yang saya tulis apa yang saya nukikan ini lebih kepada dalam mazal syafi'i saja dan ikut resolusi muzakarah haji maka itulah keputusan dia. Walaupun kita tahu ada lagi perbahasan ulama yang masih banyak memberi kelonggaran dan menyatakan ada pendapat yang mengatakan bagaimana uh, suasana solat dan pesawat ni ada pendapat yang mengatakan walau wala macam mana keadaan sekalipun dikira sebagai sah. Hatta kau tidak berwuduk sekalipun ataupun tidak menghadap kiblat kan. Ah uh, dia kata menggunakan kaedah apa ni uh, fatakullahu mastata'tum. Dan hujah-hujah tu memang semua pandangan semua ada hujah masing-masing kita hormati semua pandangan tersebut semua untuk mendapatkan kebaikan kepada setiap orang ya? untuk memberi supaya ibadat mereka itu sebagai sah. Okey. Jadi um, jadi dalam kali ini uh, saya pribadi tidak ada apa-apa isu tak ada masalah uh, Kerana kita faham pandangan-pandangan Fekah tersebut adalah memberi rahmat kepada semua orang lah. Okey jadi kita sama sikit lagi lah. Okay. Dan sepanjang masa jemaah berada di Madinah. Ini Sulayn berada di Madinah. Nah, mereka boleh jamak dan kosar solat jika keberadaan mereka di sini kurang daripada 4 hari ataupun 4 malam. 4 hari ini masuk 4 siang ataupun 4, 4 malam. Ha, tak cukup. maksudnya tak cukup 4 hari 4 malam. Jadi buku ni ditulis dalam konteks umrah. biasanya pakej mana-mana umrah kebiasaannya. Ha, walaupun sekarang ni sudah tidak tentu eh kebiasaannya keberadaan jemaah di Mekah lebih lama daripada Madinah itu yang biasa tapi ada juga ada yang pakej yang sama je ha, keberadaan mereka di Mekah dan Madinah sama saja 5 hari 5 hari contohnya ataupun 6 hari 6 hari ada saja ha, tapi isu kita yang saya nak cakap di sini adalah tentang isu solat maknanya kala jemaah tersebut berada di Madinah kurang daripada 4 hari 4 malam tidak termasuk hari sampai dan juga hari keluar maka mereka boleh jamak dan kosa solat sepanjang mereka berada di Madinah itu dari segi hukum tapi persoalannya adakah mereka melaksanakan jamak dan kosa tersebut Ha, jadi kebiasaannya yang kita lihat jemaah ni dia tak dia tak jamak dia tak qasar lah sebab mereka ni nak solat pada setiap waktu ha, setiap waktu dan nak mendapatkan kelebihan solat di masjid Nabawi tersebut ha, subuh semain subuh asar dalam waktu asar zuhur dalam waktu zuhur asar dalam waktu asar maghrib dalam waktu maghrib isyak dalam waktu isyak ha, ya, kerana mereka ni sayang dan nak merasai, merasai suasana solat di masjid Nabawi tersebut ya, jadi jarang sangat lah ataupun mungkin Allah Alam saya, saya pribadi tak dengar lah jemaah ni walaupun keberadaan mereka ni kurang daripada 4 hari 4 malam di Madinah ni mereka nak nak jamak kosa juga waktu uh, solat tersebut kan Ataupun mungkin mereka tidak didedahkan perkara ini dan tidak dan saya rasa tidak perlu disebut kot. Mutawif tak perlu disebut sebab rugilah kerana kita tak dapat pergi ke masjid pada setiap setiap waktu tersebut. Okey, tapi saya ini bercakap dari segi hukum eh. Di hukum kalau kita sampai ke satu destinasi dan keberadaan kita kurang daripada 4 hari 4 malam, tidak termasuk hari sampai dan juga hari keluar, ha, maka kita sebenarnya boleh jamak dan kosong. Okey, itu segi hukum. Okey dan tidak dibenarkan melakukan solat jamak tamam setelah tiba di destinasi sekiranya telah pemaklum akan berada di lokasi tersebut melebihi tempoh bermukim untuk 4 hari 4 malam tidak termasuk ataupun tidak dikira hari sampai dan hari keluar. Apa apa maksud di sini? Maksudnya tidak dibenarkan melakukan solat jamak tamam. Contohnya dari segi pergerakan. Jemaah uh, dalam perjalanan daripada contohnya daripada Madinah pergi ke Mekah. Okey, jadi dalam perjalanan tersebut, driver bila masuk maghrib, dia tak berhenti. Tak berhenti, tiba-tiba sampai ke Mekah, dah masuk waktu isyak. Jadi isu di sini adalah tentang solat maghrib tersebut yang tidak tidak dilaksanakan. Maksudnya, driver tidak berhenti. Okey, jadi ada pandangan mengatakan kita jamak saja maghrib tersebut dengan isyak dia sampai di Mekah. Sedangkan keberadaan mereka di Mekah tersebut sudah diketahui lebih daripada 4 hari 4 malam. Sebenarnya bila dah tahu kita ni sampai ke destinasi, contohnya dalam senario ini sampai ke Mekah dah tahu lebih daripada 4 hari 4 malam. Contohnya 7 hari ataupun 8 hari duduk di Mekah kan untuk pakej umrah biasa. Kalau haji lagi dah panjang. Sebenarnya bila sampai ke Mekah tu kalau ikut situasi tersebut maka dikira sebagai sudah putus musafir. Jadi tak boleh jamak dah di Mekah tersebut. Apatah lagi tak boleh kosar. Jadi di sini sebenarnya perkara ni timbul sebabnya wallah alam sebenarnya memanglah ada pandangan kalau ada mungkin dia bagi pandangan kerana jamak kena hajat kena bas tak berhenti. Bas tak berhenti di bas tak berhenti bila dah masuk waktu waktu apa ni waktu waktu maghrib waktu maghrib kemudian uh, bila sampai ke dah masuk ke isyak. Ha di isu ni solat maghrib tersebut. Isyak isyak tidak isyak tidak ada isu. Isyak tidak ada isu sebab dalam waktu isyak kan isu ni solat maghrib tersebut. Kalau ikut sepatutnya driver kena bertilah untuk ditunaikan solat maghrib ha, dia, dia dalam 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 perjalanan. Solat maghrib dalam perjalanan uh, dan juga dijamakkan dengan isyak. Tetapi di sini dia tidak berhenti menyebabkan ada kata kita jamak sajalah maghrib tersebut dengan dengan apa benda ni dengan dengan isyak dengan isyak setibanya di Mekah sedangkan keberadaan mereka di Mekah tersebut lebih daripada 4 hari 4 malam jadi perbuatan tersebut tidak dibolehkan menurut mazhab syafi'i ok saya ulangi sekali ya tidak dibenarkan melakukan solat jamak tamam jamak tamam ni maksudnya jamak sempurna lah, maghrib 3 isyak 4 Setelah tiba di destinasi, sekiranya telah pemaklum akan berada di lokasi tersebut melebihi tempoh bermukim itu 4 hari 4 malam yang tidak dikira hari sampai dan hari keluar. Jadi kalau ditanya bagaimanakah kedudukannya, bagaimana penyelesaian dia ikut madad Syafi'i jika kalau sekiranya bas betul-betul tak berhenti bila dah masuk waktu maghrib dan diketahui sampai ke sampai ke Mekah tersebut dah masuk waktu syak. Jadi penyelesaiannya kalau bas betul-betul tak berhenti memang solat hormat waktu lah maghrib tersebut atas uh, atas uh, atas bas. Apa ataupun dalam bas. Itu saja penyelesaian dia mengikut mazhab syafi'i. Ha, kalau ada pandangan yang kata jamak nak jamak juga itulah memang ada satu pandangan lah yang dipanggil sebagai jamak kerana hajat. Ha, jamak mungkin itu pandangan luar daripada mazhab syafi'i. Kita dah sebut banyak kali. Bagaimana uh, bila sampai ke satu ke lokasi bila cukup 4 hari 4 malam maknanya kita dikira sebagai bermukim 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 maka hilanglah status musafir daripada diri kita maka sampai saja ke destinasi tak boleh jamak tak boleh qasar kita kena semayang seolah-olahnya kita macam solat di rumah kita tapi kalau kita berada di sampai ke lokasi sampai ke destinasi dan kita tahu keberadaan kita adalah tak cukup empat hari empat malam kan kita duduk di situ kemudian kita bergerak ke tempat lain ataupun kita balik ke kampung kita Maka kalau tak cukup empat hari empat malam, maka kita boleh jamak dan kosong sepanjang kita berada di tempat tersebut. Ha, cuma bagaimanakah cara nak kira? Cara nak kira yang dikira sebagai cukup empat hari ataupun tak cukup empat, cukup empat hari empat malam ataupun tak cukup empat hari empat, empat malam. Okey, jadi dalam buku Fik Umrah Kontemporary ini, saya telah buat jadual lah. Dari segi bagaimanakah nak mengira. Jadi mungkin jadual tersebut akan dipaparkan dalam skrin ini lah. Macam mana kita nak kira Uh, cukup ataupun tidak cukup uh, 4 hari 4 malam bila kita sampai ke sesuatu destinasi kerana dia melibatkan hukum jamak dan kosong solat kita boleh ataupun tidak kita teruskan jamak kita uh, ataupun kosong kita ataupun tidak tidak dibolehkan jadi insyaallahlah jadi harap penonton dapat um, uh, lihat ke ke paparan skrin dan saya akan lah macam mana dia punya pengiraan dia untuk memastikan cukup ataupun tidak cukup 4 hari 4 malam ok jadi dalam jadual ini ada saya letakkan hari Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis dan Jumaat dan ada beberapa simbol simbol M M ni adalah malam malam dan malam ni adalah bermula bila masuk waktu maghrib malam ni bermula dalam waktu maghrib sehingga masuk waktu subuh itu adalah malam semua sekali maghrib hingga subuh adalah dikira sebagai malam. Kemudian ada simbol S. S adalah siang. Siang bermula masuk waktu subuh sehingga masuk waktu maghrib. Nah, jadi kalau maghrib sampai subuh itu adalah malam dan kemudian kalau pada subuh sampai ke maghrib itulah siang semua sekali. Okey. Jadi kita tengok di sini dalam contoh yang pertama eh dalam contoh yang pertama. Tengok dalam contoh yang pertama tu nombor 1. Di situ, dalam contoh yang pertama itu, saya tulis jemaah sampai ke destinasi pada siang hari Ahad. Siang hari Ahad. Dia sampai. Cuba tengok anak panah apa ni. Anak panah lah. Dia ada satu anak panah, ada dua anak panah. Ada simbol yang saya nyatakan itu. Jadi, bila dia sampai ke destinasi pada siang hari siang hari Ahad. Siang hari Ahad ni tak kira lah kita tahu siang ni bermula daripada waktu subuh sampai lah sebelum maghrib. Ha, jadi siang tu kalau di subuh tu pukul lima setengah dia sampai pukul lima setengah tu siang lah. Lima setengah pukul lima enam pukul tujuh pukul lapan pagi pukul sampai pukul ke pukul 10 ke sebelah dua belas satu dua tiga empat lima enam tujuh ke contohnya maghrib sampai pukul kan dia sampai sampai pukul setengah ke itu semua dikira sebagai sampai pada waktu siang jadi apabila dia sampai kalau ikut rajah di sini apabila dia sampai uh, ke destinasi pada siang hari ahad dalam tempoh yang, yang saya nyatakan tadi lah bermula daripada selepas subuh sampailah ke maghrib jadi dalam mana-mana tempoh tersebut dikira sebagai sampai pada waktu siang jadi yang penting dia sampai sebelum masuk waktu maghrib maka permulaan hari baginya adalah Isnin malam. Isnin malam. Ha, Isnin. Dia permulaan hari dikira pada waktu malam. Isnin malam. Isnin malam. Okey. Kalau tengok jadual tersebut, bagaimana? Dia, Isnin malam tu adalah permulaan hari bagi dia. kiraan hari dia adalah pada malam. Okey, malam Isnin. Kemudian kita ada malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, kemudian malam Jumaat. Kita tengok perkiraan dia. Dan dalam rajah tersebut saya tandakan tanda dikira sebagai bilangan hari. Okey, malam M tanda siang tanda pada untuk Isnin kemudian kita pergi kepada Selasa. Malam tanda siang tanda Rabu malam tanda siang tanda Khamis malam tanda siang tanda. Okey. Jadi kalau ikut di sini permulaan hari baginya adalah Isnin malam. Dan jika dia keluar dari tempat itu selepas maghrib hari Jumaat. Selepas maghrib hari Jumaat. Cuba tengok maghrib hari eh, Jumaat. Eh? Maghrib Jumaat. Kita tengok Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat. Okey, kalau tengok pemenang harinya adalah pada hari malam kan? Malam Isnin. Malam Isnin bertemu dengan malam Selasa satu hari. Malam Selasa bertemu malam Rabu dua hari. Malam Rabu bertemu malam Kamis Tiga hari Malam Kamis bertemu dengan malam Jumaat Empat hari Okey Cukup empat hari situ Dia kata jika dia keluar dari tempat itu Selepas Maghrib hari Jumaat Maka cukuplah empat hari Empat malam dia berada di lokasi tersebut nah. nah, Jadi kalaulah Jadual perjalanannya Dia keluar selepas daripada Maghrib hari Jumaat Ataupun selepas lagi hari Sabtu Maksudnya yang punya poin di sini Bahawa menunjukkan bahawa Dia dikira sudah cukup empat hari empat malam Ha, maka kalau dah cukup empat hari empat malam Maka Dia setibanya di lokasi tersebut Dia tidak boleh jamak Dan dia tidak boleh kosong salat Okey sebab dah cukup empat hari empat malam Tetapi jika dia keluar Daripada lokasi tersebut Sebelum masuk maghrib Jumaat itu ha, Contohnya dia keluar Pada hari apa Selepas maghrib hari kamis contohnya Maghrib hari kamis Ataupun siang hari kamis maknanya tak cukup 4 hari 4 malam tersebut ha, ataupun lagi awal dia keluar dia keluar pada siang lepas subuh hari Rabu 10 hari Rabu subuh hari Rabu tersebut maka confirm lah tak cukup 4 hari 4 malam ok jadi kalau tak cukup 4 hari 4 malam maknanya sepanjang berada di lokasi tersebut dia boleh jamak dan dia boleh kosong salat tersebut ok saya rasa clear ni adalah contoh yang pertama ok Kemudian ada contoh yang kedua pula untuk nombor dua. Jadi jemaah boleh lihat terus lihat di skrin. Dalam contoh yang kedua jemaah sampai ke destinasi pada malam ahad. Pada malam ahad. Dia sampai malam. Malam sebenarnya kita sebutkan tadi dia bermula daripada maghrib sampai ke subuh. Jadi kemungkinan dia sampai ke destinasi maghrib. Kemungkinan dia sampai pada waktu isyak. Kan? Isyak ni panjang. Insak contoh insyak pukul 8:30 kan. Ha dia sampai 8:30 ataupun sampai pukul 10, pukul 11, pukul 12, pukul 1, pukul 2, pukul 3. Yang penting dia sampai sebelum masuk waktu subuh. Ha okey. Jadi dalam contoh yang kedua ini jemaah sampai ke Denasi pada waktu malam, malam Ahad. Ha eh. Yang penting dia sampai sebelum masuk subuh pada hari yang sama. Jadi permulaan hari baginya adalah subuh Ahad. Subuh Ahad. Maksudnya siang Ahad lah. Siang. Subuh Ahad. Subuh Ahad. Okey. Jadi bermakna permulaan harinya berbeza dengan contoh yang pertama. Contoh yang pertama dia kiraan hari harinya adalah malam. Malam bertemu dengan malam. Malam bertemu dengan malam. Malam bertemu dengan malam. Malam bertemu dengan malam. Barulah cukup empat hari. Kalau contoh yang kedua ni. Subuh, subuh, subuh bertemu dengan subuh 24 jam. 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 Cuba kita tengok. Maknanya jika dia keluar daripada tempat itu selepas subuh hari Kamis. Ha, selepas subuh hari Kamis. Cuba tengok dalam jadual. Kalau tengok dalam jadual ini, dia sebenarnya saya sebut subuh bertemu dengan subuh satu hari. Kan? Ha, sebab dia ambil tengah-tengah Isnin tersebut kan. Kemudian subuh Isnin bertemu dengan subuh Selasa dua hari. Subuh Selasa bertemu dengan subuh Rabu tiga hari. Subuh Rabu bertemu dengan subuh Kamis empat hari. Ha, cuba tengok, dia keluar daripada lokasi tersebut selepas subuh Kamis ataupun sebelum subuh Kamis. Ha, hmm. maka di sini, dalam nota ini, saya nyatakan jika dia keluar daripada tempat itu selepas subuh hari Kamis, maka dikira cukuplah 4 hari 4 malam dia berada di lokasi tersebut. Maknanya kalau kita tahu kita nak keluar daripada tempat ini selepas subuh hari Kamis, jadual, jadual perjalanan kita memang sebegitu, maka sampai saja di lokasi ini, Sampai saja di lokasi ini, sampai saja. Hari sampai, maka kita tak boleh jamak, tak boleh kosong setibanya di, di tempat itu. Tapi jika dia keluar, keluar daripada lokasi ini, eh, untuk meneruskan perjalanannya, keluar untuk bermusafir, keluar sebelum subuh Kamis. Keluar sebelum subuh hari Kamis tersebut. Kan, contohnya dia keluar pada waktu malam. Malam Kamis. Kan, Kamis, Kamis malam tersebut dia keluar ataupun awal lagi pada siang hari subuh sorry, siang hari Rabu dia keluar, maka tak cukup 4 hari 4 malam dia berada di lokasi tersebut jadi apabila tak cukup 4 hari 4 malam dia berada di lokasi tersebut maka sepanjang dia berada di lokasi tersebut dia boleh jamak dan dia boleh kosa solat di tempat itu jadi sebagai individu ataupun sebagai seorang mutawif dia kena tahu tahu bagaimanakah cara pengiraan untuk mengetahui cukup ataupun tidak cukup keberadaan kita di satu tempat tersebut 4 hari ataupun 4, 4, malam kalau cukup 4 hari 4 malam maka otomatik sampai saja ke destinasi tak boleh jamak tak boleh kosar dah semayang tamam ikut waktu dia tapi kalau kita tahu ikut jadual itinerary perjalanan kita tersebut sampai di lokasi dan juga masa keluar tersebut tak cukup empat hari empat malam tak cukup empat hari empat malam maka sepanjang kita berada di lokasi tersebut kita boleh jamak dan kita boleh qasar ok wallah alam ok akhir sekali jemaah boleh jamak dan qasar solat dalam sepanjang perjalanan Mekah dan Madinah sebab Mekah Madinah tu dikira sebagai tempoh musafir ataupun sepanjang Mekah ke Jeddah nak nak pergi Mekah Jeddah daripada Jeddah nak balik ke Malaysia contohnya kan ha, jadi ataupun dalam perjalanan Madinah ke Mekah ataupun Madinah ke Jeddah ha, kerana ini adalah contoh-contoh perjalanan lah jemaah yang biasa yang bergerak sepanjang mereka berada di uh, mana ni berada di Tanah Suci ini adalah contoh perjalanan ha, jadi kalau mereka berada dalam situasi situasi begini ha, mereka boleh jamak dah boleh kosong kerana mereka ni berstatus musafir jadi saya rasa setakat ini saja untuk membincangkan isu-isu solat dan perjalanan dalam buku Fiq Umrah Kontemporari. InsyaAllah semoga dia boleh memberi manfaat kepada penonton dan juga bakal jemaah dan juga khususnya kepada Butawif. Kerana buku yang saya tulis ini sebenarnya nota pribadi saya dan saya dedikasikan kepada para-para mutawif. kerana memudahkan untuk memberi panduan kepada jemaah mengikut apa yang diputuskan dalam resolusi Muzakarah haji peringkat kebangsaan. Semoga kita punya pergerakan kita ni selaras. Itu saja sebenarnya. Tanpa menafikan dari segi pandangan-pandangan fake yang banyak dan lebih luas. namun lebih dari segi operasi biasanya kita selaraskan perkara ni lah supaya tidak berlaku kecelaruan di kalangan mutawif sendiri kerana kalau mutawif bercelaru bertelagah akan menyebabkan jemaah akan rasa keliru itu saja hasratnya sebenarnya jadi wallah alam aku li hadha wa astaghfirullahaladzim <Susuklah> li wa lakum wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh barakatuh السلام يا رايح للحرم ودعي لي وسلم لي على هذه